Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Setakat ini, keputusan yang paling mengejutkan berlaku dalam pilihan raya negeri yang terkini secara tidak rasmi, keputusan diterima Perikatan Nasional mendahului Menteri Besar Selangor ketinggalan di sungai atau Dun Sungai Tua. Keputusan tidak rasmi menyaksikan calon Pakatan Harapan PH yang juga Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari ditinggalkan pencabar utamanya daripada Perikatan Nasional PN Muhammad Hanif Jamaluddin dalam pilihan raya negeri PRN Selangor di Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Tua. Setakat pukul 6.52 petang ini, Amiruddin hanya mendapat 14 undi berbanding Hanif sebanyak 79 undi, manakala calon bebas G. Suman masih tidak memperoleh sebarang undian. Bagaimanapun ketika ini, hanya ada satu daripada 86 kotak undi tiba di pusat penjumlahan rasmi undi pilihan raya PRU Dun Sungai Tua di Pejabat Agama Islam Daerah Gombak di sini. Amiruddin berdepan saingan tiga penjuru dalam PRN Selangor menentang Muhammad Hanif dan Suman. Pada pilihan raya umum ke-14, PRU-14, Amiruddin yang juga naib pengurus Presiden PKR menang dengan majoriti 11,374 undi di Dun Sungai Tua selepas menewaskan tiga calon lain daripada BN, PAS dan Bebas yang berentap dalam pertandingan empat penjuru di Dun berkenaan. Saudara-saudara sekalian, ini keputusan tidak rasmi namun mula menggusarkan pemimpin Pakatan Harapan apabila Menteri Besar Selangor yang kini ketinggalan beberapa undi selepas satu peti undi telah pun mula dikira daripada 86 kotak undi. Jadi jangan risau, ini baru permulaan. Kita jumpa lagi. Bye-bye.